Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Selamat datang sekali lagi ke podcast Oh Ya Ke. Yeah, thank you everybody kerana sudi mendengar kami di podcast Oh Ya Ke. Nampak ada sound effect. Pasal aku tak tahulah kenapa banyak orang macam podcast aku sekarang dengar lah, try tu dengan podcast lain kan, ada interesting macam Drawing Interest macam tu aku actually dengar Common Folk sajalah actually, member start lah. Nanti ada lagu-lagu tu semua, maybe do you think aku should masuk, nanti orang kata muzik tu haram, tapi okay boleh masuk macam sesungguhnya tak lah. Macam gitu jingle lah. Okay apa jingle? Jingle more tu Asmaul Husna kaina selawat. Selawat Qasidah. Sebab Khidir ada suruh that time buat selawat ni. Maybe style sikit lah. Maybe kita try. Kau boleh buat dengan aku? Aku tak boleh, aku tak pandai. Boleh, tak apa. Ada autotune. Nanti Al-Sumbangi. Tak apalah. Orang hukum dosa lah. Apa dah serius. Okay, I posted questions lah kepada orang-orang untuk menjawab. Itu untuk Ustaz menjawab lah soalan-soalan tersebut. InsyaAllah Ustaz boleh jawab, saya pun boleh jawab, siapa lah boleh jawab boleh. lah. Okay, this soalan yang pertama kita touch on this one sikit lah. Tentang orang menghina pekerjaan orang lain macam cleaner. Apakah pandangan Ustaz tentang orang-orang yang suka menghina pekerjaan lain? Silakan Cik Jufri dulu. Wow, kenapa saya dulu Ustaz? Sebab soalan dia boleh dikatakan orang kalau tak belajar agama pun boleh tahu. Betul. This is pada aku very simple, very straightforward lah. Sebab there is no job that is too low atau apa, pasal rezeki Allah tu masing-masing. Kadang-kadang kau may think that rezeki dia tu maybe dalam mata wang tu rendah, tapi maybe kau tak tahu rezeki lain dia besar. Rezeki akhirat dia lagi besar, ataupun rezeki anak-anak, atau rezeki benda yang kau tak dapat. Ada orang macam kaya tapi tak ada anak. Rezeki anak tak ada. Ada orang kaya ada anak tapi sakit. Rezeki kesihatan tak ada. So to me Allah kasih adil kepada sesiapa, pada semua manusia tu Allah dah berikan adil, and apa yang kasih tu memang Allah decree for you is yours lah. So tak semestinya orang yang jadi cleaner tu adalah yang tu benda yang sesuatu yang hina ataupun dorang sedih. No, aku have actually banyak orang yang kerja macam cleaner ke macam fast food ke apa kan, I feel like most of them actually more happier daripada orang-orang yang billionaire orang kaya-kaya. Sebab dia punya life is very simple and they are used to it and they like it that way. So dia bersyukur bersyukur lah. Pasal tahap kesyukuran dia lagi besar lah. Dengan nama dia, maybe dia just nak buat benda gitu. So asal aku nak kutuk kalau memang dia nak buat kerja seperti itu. Betul tak? Betul. So for you, what do you think? Ada masih ada ke zaman orang ni kutuk? Adalah. Pandang rendah lah. Dia tak kutuk, maybe dia just look down upon. So kalau kutuk ni dah lebih dahsyat lah. Kata Nabi SAW, sibabul muslim fusuq, menghina ataupun the right word, verbally abusing. A Muslim is fasik. Macam tadi lah episod sebelum ni, kalau nak tahu apa makna fasik. Secara ringkas, fasik tu buat maksiat ataupun buat apa yang Allah langgar. So memaki orang ataupun abuse orang verbally, or in fact sebenarnya mentally pun you tengok, you pandang rendah kat dia, adalah satu pekerjaan ataupun sifat yang melanggar perintah Allah. You shouldn't criticize, you shouldn't look down upon anyone. Pandang rendah ke, cakap yang buruk ke, memaki ke. Tapi yang mungkin saya nak bawa satu sudut ni, sudut yang berbeza, dia macam gini. Kalau you tengok luar, you nampak cleaner dan sebagainya, you boleh argue lah. For the sake of argument, gaji kecil, kenapa tak pergi belajar tinggi-tinggi, all these things yang akan attach to seorang yang pekerjaan bukan hanya cleaner, tapi yang misal kata not high position lah, yang position yang kita fahami lah. Cuma you tengok macam ni, sebab dia persoalan yang kita nak selitkan keagamaan. Bagi saya simple, kerja cleaner yang dia dapat ni Allah aturkan untuk dia. Dan kemungkinan, okay lah, kita jangan cakap in the past, but right now, you nampak dia as a cleaner. Mungkin itulah yang akan memasukkan dia ke dalam syurga. Kenapa? Sebab kemungkinan dengan apa yang dia ada as a cleaner ni, dia tak ada opportunity atau tak ada keupayaan, duit yang maybe banyak untuk dia buat perkara-perkara yang lebih banyak masalah. Kalau orang tu ada opportunity
ada kemampuan untuk buat dosa dengan duit, dia akan terjatuh kat dalam. Betul. Jadi bila dia dalam keadaan yang cleaner tu, dalam keadaan itu, lalu dia ingat, ya Allah, terima kasih ya Allah, agaknya you save me I jadi cleaner atau I jadi apa-apa pekerjaan yang tak equates to a lot of wealth dan sebagainya. Tapi ya Allah, kau kasih aku sentiasa ingat kau dengan kerja aku ini. Itu lebih nikmat dan lebih bermakna dan lebih mulia di sisi Allah daripada you gaji beribu-ribu, berbanyak-banyak, hatta walau you seorang asatiza pun. Ingatkan diri saya juga. Bukan saya gaji saya beribu-ribu lah, tak juga. InsyaAllah, amin. Mudah-mudahan lah. Yang penting barakah lah. Saya pun takut lah. Saya takut banyak-banyak nanti lupa pula. Kita tak diuji kan dengan banyak duit. Jadi kita pun tak boleh nak cakap untuk orang yang banyak duit begitulah. Kemungkinan you ada di mana you berada sekarang. You just tahu yang Allah susun terbaik untuk you. Kalau you faham that concept, kenapa you nak kena look down upon them? Pasal Allah susun diorang yang terbaik. You kalau rasa benda tu something yang low, adakah you nak cakap orang tu di mata Allah macam mana? So in that sense kan, bila orang tu ada pekerjaan ni, dia dapat ingat Allah lebih baik daripada orang yang ada gaji yang besar, position yang tinggi, lalu dia lupa Tuhan, mana rohani dia is at risk. And I think right now for me lah, dalam pandangan mata saya sekarang, untuk buat apa-apa saja yang dapat selamat, untuk ingat Allah, itu yang terbaik lah. Jadi saya nak look down upon pun seram. Macam previous case juga. Tapi kalau you jadi cleaner tapi you sombong pun tak boleh juga. Pelik lah. Jadi cleaner habis you sombong, macam something wrong lah. Cuma sejarah ni ada dalam satu riwayat Nabi SAW. Seorang sahabat pernah tanya, minta Nabi, ya Rasulullah, doa kepada Allah agar aku jadi kaya. Nabi tak kasih sampai 3 kali. Yang the third time dia still ngoyok juga, still minta. Baru Rasulullah mintakan. Pendek cerita, dia dapat daripada seekor kambing jadi 2 ekor kambing, jadi 1 ladang, jadi 1 kandang. Lepas tu makin jauh daripada agama. So ulama mengambil iktibar, sometimes be wary of what you wish for. Sebab kadang apa yang you wish for, yang you ingat terbaik untuk diri you, tapi sebenarnya menjauhkan diri you daripada agama, daripada Allah dan Rasulnya. So sometimes Allah tak bagi, is actually Allah bagi. Ini interesting tau. Ada seorang ulama namanya Al-Imam Ibn Atha'illah As-Sakandari. Katanya, bila Allah menghadang sesuatu kepada you, actually itulah pemberian juga. Faham? Faham? Okay, maybe what do you understand from that? That means Allah is stopping you from destroying yourself lah. So that is the gift. I'm giving you to not destroy yourself. Pasal apa yang kau minta tu actually akan menghancurkan kau. So aku giving you a better thing, which is not to give you what you ask for, but instead I'm giving you something else, which is kesyukuran dengan dekatkan diri dengan agama. Pasal usually lah pada aku lah, bila kita dilanda kesusahan atau kita dalam kesempitan lah, bukan kesusahan, dalam kesempitan dalam segi, especially dalam segi wang, dalam the current context of the world right now, money is almost everything lah. Money is everything lah. Money will need, you can't need money to survive every single day apa. So bila kita dalam kesempitan dalam segi keuangan, kita nak minta siapa? Kita minta Allah, kan? So the more you minta, kadang-kadang macam there's many aspects to it also lah. Macam kadang-kadang Allah nak kita stay bersujud, pasal Allah tahu bila Allah berikan, your sujud dah stop. In that sense, so in that sense lah, that is the pemberian lah. Sebab Allah nak you stay sujud hari-hari, rapatkan diri dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Yes, this is what exactly maksudnya Imam Ibn Atha'illah ni cakap, be wary, you hati-hati. Pasal kadang Allah, pemberian Allah tu tak semestinya dia beri you. Dia boleh jadi satu hadangan Allah. Sebab Allah hadang you, itulah kurniaan yang tak semua orang dapat kadang. Sebab Allah nak save you from destruction. Lagi satu, sebenarnya kalau you tak dapat, memang you sepatutnya tak dapat. Sebab kalau you dapat, nanti you tak ingat Allah. So apa the greatest nikmah yang seseorang boleh ada? Ingat Allah kan? Ya betul. Betul, I think that's the biggest nikmat. So kalau you jangan cakap, Ustaz boleh lah cakap, habis apa, orang-orang yang kaya, diorang tak boleh ingat Allah apa? Siapa kata diorang tak boleh ingat? Awak jangan twist saya punya word. Diorang ingat Allah sebab Allah tahu diorang boleh ingat, kemungkinan Allah bagi hadiah, Allah bagi diorang wealth that much. Ustaz, saya nampak diorang kaya pun lupa diri. Itu saya nak cakap. Kalau awak asyik pandang yang lain, asyik pandang orang luar, memang tak akan game. You will find. Tapi kalau awak look inside, then you will see yang, oh betul, kadang aku nampak ada orang kaya, dia lalai. Tapi ada orang kaya yang dia okey. Aku ni yang mana satu?
You tengok yang luar sampai bila? Betul. Mesti ada example. You tengok you. Adakah you akan jadi orang yang lalai bila dapat? Adakah you akan jadi orang yang sadar bila dapat? So, Ustaz saya belum tahu. Contoh. Ataupun saya belum dapat pun masih lalai. Belum dapat masih lalai. Then you rasa you kalau dapat you tak lalai. You tengoklah diri you. You semak diri you. You confident tak? You kalau dah dapat, you akan jadi orang yang sadar. Kalau confident, then bismillah. Tapi kadang you confident, tapi Allah kata jangan. Pasal mungkin Allah tahu. Confident you hanya terbatas kepada minda. Hanya terlimited kepada you punya fikiran. Sebab kalau you jadi, you confirm lupa. Macam sahabat tadi lah, dia cakap dia akan nak bantu orang. Tapi bila dia dah dapat, tiba-tiba apa jadi? Dia makin menjauh daripada agama. Tak datang kepada majlis ilmu, tak datang kepada waktu solat dan sebagainya. Lalu bila first Nabi kata jangan, kalau dia dengar, itulah kebaikan. Sama dengan kita, minta. Lupa yang you tak minta pun Allah dah bagi. Betul. Berapa banyak yang you tak minta Allah dah bagi. You punya nafas naik turun. Sekarang you boleh dengar ini podcast pun nikmat daripada Allah. Yang berapa banyak orang yang ada kekurangan daripada mendengar, yang tak diberi izin. Then ada so many things you should be grateful for. You tengok nikmat kepada orang lain, maka habislah. Ini kata pepatah orang tua dulu. You kalau dapat kebaikan, you tengok orang yang atas, you mesti takkan cukup. Tengok orang yang susah. Dan you akan bersyukur dan akan nak bantu. Betul. Tapi untuk you jadi orang yang lebih baik, untuk orang yang baik, untuk orang yang meningkatkan kemampuan diri, you have to look someone yang lebih berilmu, lebih beramal. Untuk you jadi lebih baik lah. You jangan tengok, alah dia pun tak solat, aku okay pun, at least aku solat kat rumah. Contoh. So trust me lah. Kata seorang ulama, you can explain so many things to someone who hate you and he will still hate you. But those yang love you and know and want to get something from you, you explain sedikit, dia akan faham sebenar-benarnya apa. Dan segala kefahaman milik Allah Subhanahu Taala. Semoga Allah memahami kita dengan sebaik-baik pemahaman. Amin. Like you said also, I think you shared with me before, macam when people say count your blessings, actually kita tak ada cakap count your blessings sebab kita cannot count our blessings. Sebab kalau kita macam reverse psychology kalau kita betul-betul nak bersyukur, macam mana nak bersyukur dengan sebanyak-banyaknya, dengan Allah memberikan you nikmat untuk merasa, untuk bau, untuk hirup nafas, untuk mendengar, untuk melihat, untuk merasa di tangan, untuk semua benda kira kan, apa benda, kesihatan. You cannot really, bila kau fikir balik dengan blessings yang Allah berikan, it's countless lah. You cannot, tak terkira untuk count your blessings. Tapi that is what are the things yang Allah dah berikan bila you asking, kan? Tapi yang kita selalu macam lah, kita manusia lah, kita minta Allah tak kasi, Allah tak kasi. Ngoyok. So jawapan dia rasa-rasa apa? Kalau nampak orang pandang rendah dengan orang lain, satu je, suruh dia syukur nikmat yang Allah bagi pada dia. Ya betul. Itu je senang lah. Just lepas tu mic drop lah lepas tu. Mic drop tu apa? Mic drop kira kan kau just leave that, that's the last speech kau, pasal kau lepaskan lah. Lepas tu kau leave the WhatsApp group lah kira kan. Okay, next soalan ini soalan cinta-cinta sikit lah. Oh, cinta-cinta. Cinta-cinta ya. Saya pejiwang tau. Sama kan. Awak penyanyi Anak bongsu. Anak tak really kan. Okay, Ustaz, macam mana kita nak mengatasi luka hati selepas dilukai? Perhaps some doa. Aku yang kehilangan dalam diri sendiri, terkurung dalam bayanganmu. Itu actually lagu ketuhanan tau. Is it? Siapa? Apa lagu apa? Aku tak lupa. Aku teringat je lagu tu. Nantimu. Tak tahu. Mimpi yang terkenang. Tak tahu lagu tu kan? Tak tahu. Apa lagu dia? Tak tahu. Okay, macam mana Ustaz? Nak mengatasi luka hati selepas dilukai. Wah, dia bawa cinta-cinta ni. I think semua orang dalam kehidupan akan melalui kesakitan hati lah, dalam segi bercinta ke, atau macam dia bukan saja bercinta, kadang-kadang boleh dalam kekecewaan lah. Isi hati ni kita susah cakap, kadang kita suka orang tak suka kita. Betul. Banyak
Ada yang orang suka kita tak sekorang. Allah. Seperti itu lah. But I always try to see on the bigger picture lah. I always believe ni kita cakap pasal cinta macam tu I always believe that setiap orang yang Allah ketemukan kita tu ada pengajaran yang kita harus belajar. Dia is either is always a lesson lah. Is either orang tu sepatutnya stay dengan kita, alhamdulillah, ataupun kita learn from that person. So apa yang kita nak boleh mengambil iktibar dalam perhubungan tersebut. Okay, aku live, aku heartbroken dengan this person. Apa yang aku learn? Okay, maybe learn dia kadang-kadang self-reflect. Aku ni actually aku kelemahan aku gini. Ataupun kadang-kadang kita kena try to refocus balik kita punya minat kepada orang macam mana. Aku suka orang yang pergi gym. Actually orang pergi gym ni akan sakit hati aku. Macam gitu. So aku tukar. Jangan harus pergi ke orang pergi gym. Macam gitu lah. Ini example. Example. Ya. Dia tak ada kepada sesiapa. Tak ada. Pada aku semua orang akan sakit hati aku. Tak lah. Janganlah begitu. Penat lah Ustaz. Okay, pada Ustaz, pandangan Ustaz macam mana? Actually tadi ayat tu pun saya teringat satu pepatah. Memang dia ni somebody very famous lah. Pepatah dia semua orang sakitkan hati kawan. Dia cakap everyone is gonna make you suffer. So look for those, make them suffer more. Look for those who are worth your suffering. Siapa cakap? Rasa siapa cakap? Bob Marley lah. Tahu. Saya pernah cakap kan? Tak. Tahu sendiri Masya Allah. Tapi makna tu dalam lah. Macam you kalau tengok makhluk, semua makhluk akan mengecewakan kau one way or another. Tapi look for those yang worth your suffering. Siapa yang paling worth your suffering? Siapa yang worth your suffering? Anyone yang bawa you kepada Allah dan Rasul lah. Masya Allah. Itu yang worth your suffering. Siapa? Your parents. Kalau worth your suffering, bawa kepada Allah dan Rasul, betul? Pergi. Your guru, worth your suffering, sakit hati kan. Kadang guru tegur, kadang guru bilang alamak ni main whack je. Ustaz pakai kain, pakai seluar. Contoh kan. Betul. Tapi benda tu bawa you dekat kepada Allah Rasul, you pergi. Kawan, sahabat, worth tak your suffering? Sebab dia yang buat aku ingat selalu tentang jadi seorang. And then you tahan lah. So now the question is, macam mana nak membaiki luka? First, macam mana luka tu boleh ada first? Siapa yang bagi luka tu? Kita diri sendiri lah. Kadang kita. Tapi macam mana boleh terasa luka? Siapa yang kasih perasaan? Allah kasih perasaan luka. Boleh tak Allah angkat tu luka balik? Boleh. So macam mana atasi luka? Cari siapa yang memberi luka. Kadang pemberi luka itu berikan luka sebagai tanda engkau dah lama tak ingat pemberi luka. Masya Allah. Betul. Bila ingat, luka tu pun hilang, dah teringat pemberi luka, lalu kau sadar rupanya pemberi luka adalah pengangkat luka juga. Aku actually bila aku macam go through macam relationship meetings kan, aku always macam Allah always give me very fast dia punya signs. Macam aku akan doa kepada Allah, ya Rabb, kalau ini this person is good for me, rapatkanlah perhubungan kita dan kasihlah aku sayang, bukakanlah hati aku untuk sayang dia dengan sebaik-baiknya. Tapi kalau orang ini bukanlah yang terbaik untuk diriku, kau tarikkanlah rasa sayang aku ini untuk orang tu. Nanti dia akan slowly fade off, atau macam aku akan akan somehow distant. Allah akan tarik macam gitu. Cuma macam bila tadi, maknanya kita diajar untuk jangan invalidate that feeling, correct? Mana you acknowledge that. Yep. You cari mana dia datang. Lepas tu you try to salurkan dia properly. So lagi satu, kalau you tak pernah rasa luka, macam mana you nak appreciate bila you tak luka? Betul. Bila you tengah tenang, itu tenang tu you nak appreciate bila. The best is especially kalau lepas luka. You sakit kan, bila dia heal, sakit betul lah, sekarang dah tak sakit, ya Allah. Then you appreciate more. Itulah warna-warni kehidupan. Betul. Aku tadi nak cakap, aku teringat benda. Pasal nikmat. Sorry saya tarik tadi sikit. Boleh, sila. Pasal tadi kita cakap pasal count your blessings kan. Aku had this conversation semalam dengan Hassan lah. Salah satu I think this one also you the one who shared me. Salah satu nikmat yang kita terlepas pandang atau tak bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kan, is nikmat untuk membuang air besar dengan kecil. Random. Aku tahu benda random gila. Tapi betul guys, kalau korang fikir balik bila kita membuang air kecil atau besar, rasa nikmat tau. Macam lega lah.
Bila lepas kan, kelegaan tu adalah satu nikmat yang banyak orang tak dapat tau. Orang yang ada sakit constipation, orang tak dapat membuang air kecil, orang macam kencing pakai bag, dia tak berasa. Orang pakai cap bag kan, terus pakai tube dia akan keluar gitu je. Tapi this small things as simple as untuk membuang air kecil atau air besar is a nikmat yang besar. Kau imagine satu hari tu Allah na'udzubillah, Allah kasih kita kesusahan atau kesakitan yang kita tak dapat buang yang besar. Stress lah. Orang yang go through constipation stress lah. Sorry, daripada cinta-cinta aku bawa pasal buang air lah. Tapi pasal luka, pasal sakit. Yes. So that is something yang kita harus bersyukur lah. Walaupun dalam kesakitan kadang, dalam kesakitan sakit perut pun kadang kita bersyukur lah dapat rasa lega lepas dapat buang. Tapi kalau nak cakap pasal sakit juga tadi ataupun luka ni, kalau satu you nak sembuh, you banyakkan selawat jugalah. Kalau antara selawat yang boleh digunakan ataupun bukan digunakan salah atau boleh dibaca adalah selawat syifa'ah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad tibbil qulub wa dawaiha wa nuril absar wa dhiyaiha wa afiyatil abdan wa shifaiha wa qutil arwah wa ghadaiha wa ala alihi washabihi wasallam. Maksudnya selawat syifa ni selawat dan kita harap doa atas selawat tu. Faham tak? Maksudnya selawat itu bila kita panjatkan, ya Allah sampaikan selawatku kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan sebab selawat tu tibbil qulub wa dawaiha, penyembuh obat kepada hati-hati. Maknanya hati yang sakit, hati yang terluka, hati yang macam-macam, yang tengah resah, macam-macam. Sorry salah. Macam-macam. Tak astagfirullahalazim. Yang macam-macam, yang letih, yang resah, wa dawaiha, dan ubatnya. Lepas tu tibbil qulub wa dawaiha wa nuril absar, dan cahaya bagi segala penglihatan. Wa nuril absar, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tibbil qulub wa dawaiha wa nuril absar wa dhiyaiha, dan juga lampu pelitanya. Lepas tu wa nuril absar wa dhiyaiha wa afiyatil abdan, dan penyembuh kepada badan. Wa afiyatil abdan wa shifaiha, dan juga penyejuknya adalah pembaiknya. Lepas tu wa qutil arwah wa ghadaiha, dan juga makanan atau saluran santapan rohani kita, dan juga sampaikan salam kepada ahli keluarga Nabi, kepada sahabat-sahabat Nabi. So bila you selawat, ya Allah, mudah-mudahan akibat selawat ni kebaikan-kebaikan tadi semua datang ikut serta lah. Masya Allah. Baik. Okay. Last soalan Ustaz. Last soalan. Boleh. Boleh ya. Ini Ustaz boleh tak? Would be nice to have inputs on how to understand and reflect on Allah's signs of what we ask for. Macam nak tahu signs macam kita dia bukan sains biologi bukan macam kita pasal sekarang kita minta Allah petunjuk. Ni petunjuk lah bahasa Melayu lah. Kita minta Allah petunjuk. Macam mana kita tahu petunjuk tu petunjuk daripada Allah? Macam Allah nak tunjukkan kita example lah, usually orang standardnya kita, since kita dah go into relationship lah kita nak doa, kita solat istikharah, ya Allah berikan aku petunjuk whether teman ini adalah yang terbaik untuk diriku. Macam mana kita tahu sign tu betul ke tak betul? Okay, number one, signs daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dia tidak terbatas dengan fikiran kita. Tu you kena faham. Maknanya dia sometimes your signs you ingat, kena nampak, kena mimpi muka dia, contoh, aku istikharah pasal aku nak kena nampak. Kalau bukan muka dia, banyak orang have that concept tau. Banyak orang macam tanya macam, kau solat istikharah kan, malam tu kau ada mimpi muka siapa-siapa tak? Tak juga. Dia boleh jadi. Boleh maksudnya jadi, tak tertolak. Boleh jadi juga. Tapi dalam masa sama tak juga. Habis you mimpi, you cubalah berapa hari untuk solat istikharah. Maksudnya nak mimpi orang tu. Tapi you memang suka orang tu, dan 90% you suka. Mestilah akan keluar juga. Akan keluar juga. Istikharah, kalau you istikharah and then the 50-50, then you will see the difference. Kalau dah 90, you buat macam mana pun you memang nak apa. Kan? Habis contoh yang lagi pelik, kadang kalau you betul-betul nak harapkan ada petanda atau ada signs, solat nak mimpi muka dia. First night tak mimpi, second night tak mimpi, third night mimpi jiran. Tak ada kena-mengena. Jiran anak 7 lah. Tak lah. Lepas tu dah gitu tak apa. Kali mimpi. Kalau you cakap petanda mana kena datang dalam bentuk wajah, satu malam you mimpi monyet, takkan monyet jodoh. Kan? Kalau you cakap petanda tu, pergi zoo lah cari. Kalau you hadkan skop tanda-tanda Allah bagi kepada you, kepada wajah yang hadir pada mimpi. Mimpi monyet, mimpi beruang, mimpi gajah, itu semua you punya ni ke? Kahwin dengan gajah. Ada kat Indonesia orang kahwin dengan rice cooker lah. Rice cooker.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. So these are the things lah. So science might not always be something that you can see, but science juga adalah keizinan Allah memberikan you sadar whatever happen in front of you might be a sign. So contoh, misal kata kalau you dah sadar perkara tu, kadang you nampak, misal kata you nak kahwin dengan A atau B. A letaklah kerja engineer, B kerja misal kata doktor lah. So you doa-doa, dua-dua muka tak nampak, istikharah kan. Sekali tiba-tiba hati you macam cenderung sangat suka kepada perkara-perkara yang menolong orang waktu sakit. Lepas tu you asyik ternampak semua perkara kena mengena dengan doktor. Is that a sign? Itu kemungkinan. So macam mana nak tahu ni? Kena tanya pada hati. Nabi SAW pernah suruh kita istafti qalbak. Nabi bilang, maknanya untuk tanya, mintalah isyarat daripada hatimu. Kalau you dah tak sure mana nak buat. Dan ada one panduan yang Nabi pun ajar, kalau perkara tu misal kata tak berapa baik, wasyarru ma haka fi sadrika ayatali alaihin nas. Dan kejahatan tu apa yang you takut kalau orang lain pandang benda tu jadi salah. Tapi kalau dua-dua baik, tak ada benda yang salah. Jadi you tanya hati you, mana yang you lebih selesa. Tak jadi masalah, boleh dalam pilihan. Lepas tu you minta. Dan insya-Allah dengan izin Allah, kadang hati cenderung kepada satu tapi tak keluar tanda. Itulah tanda dia. Macam aku dah solat tapi tak keluar muka-muka, tapi aku macam rasa yang si doktor ni lah yang aku nak. Tapi tak keluar muka dia, apa pasal ke engineer. You dah start to doubt, tapi hati you dah mild. Ataupun mild tu maksud dalam bahasa Arab cenderung mailu, yamilu. You dah cenderung kepada doktor ni. So what else? Allah dah kasih petanda kat situ. Betul. Juga dalam masa yang sama, ni ada hard truth. Kadang dalam istikharah dia ada, kalaulah orang tu tidak baik untukku, jauhkanlah. So despite yang kadang susah kita nak sebut, susah nak accept. Dan kita kadang minta, ya Allah datangkan orang-orang yang baik yang boleh bantu aku ke arahmu. Tiba-tiba ada kawan-kawan you menjauh, ada orang yang you sayang menjauh, ada dan sebagainya. Dalam masa sama, jangan fikir mereka buat you jauh daripada Allah atau mereka yang jahat. Cuma fikir kemungkinan you kalau dengan dia nak dekat kepada Allah ada banyak ujian. Jadi Allah separatekan dulu buat sementara waktu. Dia untuk cari jalan dia, you untuk cari jalan you. Jadi you tak menyalahkan dia juga. Betul. Tapi itu petanda. Bukankah you pernah doa, ya Allah selamatkan diri you daripada kesengsaraan, daripada kesusahan. Mungkin orang tu penyebabnya, you never know. Bukan orang tu jahat, tapi kerana orang tu hadir, boleh jadi you banyak sengsara. Tapi bila orang tu pergi berlalu, orang tu dapat kebahagiaan, you pun dapat kebahagiaan. Itu yang sometimes you just to have faith. You dah berdoa, you dah istikharah, serahkan pada Allah. Apakah tanda-tandanya? Buka mata, buka telinga, buka hati. Mudah-mudahan minda berfikir, hati terasa sebenarnya tandanya dekat sangat. Tinggal you melihat. Minta izin pada Allah. Allahu Akbar. Okay, I think just to add on also, sometimes bila kita especially minta pada Allah untuk signs as this solat istikharah ni kan, I feel personally bila kita minta sesuatu pada Allah tu is left or right, kita have to come in the middle ground and accept first. Macam okay, whatever yang Allah tunjukkan ni kita accept dia pasal usually kita sebagai manusia mesti kita tengah lean kat satu side, tapi Allah tunjukkan dia ada side, tapi kita tengah lean sini. So kita nanti, tapi kita nak sangat sini, Allah dah tunjuk sign pun yang sini actually tak baik, tapi kita mesti belok sini. Tapi kita cakap, ya Allah kasih sign salah. Salahkan Allah. You know, usually orang macam gitu tau, macam because they don't understand. Because hati kau dah sided. So kalau hati kau dah sided, kenapa kau nak minta petunjuk lagi? Asal kau doubt. Macam gitu. So aku always, macam people got ask me before, macam solat istikharah ni macam mana. Aku always say macam, you need to be open. Apa yang Allah tunjukkan kau nak kena accept, because ada orang tak boleh accept. Macam kadang let's say orang tanya macam nak kahwin dengan lelaki ni atau tidak. Habis dia solat istikharah, habis bila setiap kali solat dia nampak benda yang dia tak suka. Tapi dia masih went on with this guy. Dia masih went on sampai dia terpoint kan, dia stop solat istikharah. Dia kata tak nak, tak apalah. Dia kata might as well dia tak nak tahu je. Macam gitu. Confused. Atau ada orang boleh, you minta solat istikharah, you dah suka orang tu sangat, you solat macam mana you nampak muka dia. Betul. Lepas tu bila you kahwin something tak kena, aku dah istikharah kenapa tak kena. Ini yang another thing. Sometimes you punya tekaan yang salah, you punya pembacaan sains tu yang salah. Kadang Allah dah cakap dengan you juga, you dah suka dia, aku kasih sains lain pun you tetap nak dia. So kasih dia lah, tengok. Then you go on. Senang cakap macam ni, bila kita buat satu pilihan,
Ajaban li amril mu'min. Sangat impresif Nabi bilang. Orang beriman ni sangat impresif. Kenapa mereka impresif? Bila mereka dapat sesuatu yang baik, syakar, dia akan bersyukur. Bila mereka mendapat sesuatu yang buruk, sabar, mereka bersabar. So fair tak? You minta petunjuk, you buat pilihan, then be a man, be a woman. You dah buat pilihan tu, kalau baik, ya Allah, ini engkau yang beri izin, aku bersyukur padamu. Kalau kurang baik, ya Allah, bantulah aku, ya Allah, aku insan yang lemah, untuk aku menahan kesabaran atau menahan kesusahan ini, kerana engkau juga yang berikan kesabaran. Jadi dia tak salahkan Tuhan. Dia be with Allah even though it's good, even though it's bad. Itulah iman dengan takdir, qada dan qadar. Masya Allah. Alright. Baik Ustaz. Baik sharing. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Boleh saya gunakan jugalah insyaAllah untuk mencari isteri lah insyaAllah. InsyaAllah semoga dipermudahkan anda ya. Nanti jangan nak jemput saya ke tak? Jemput tanya gitu. InsyaAllah mestilah saya jemput. Ustaz nanti boleh jadi kadi saya. Tak boleh. Tak boleh. Saya tak register. Nanti saya suruh Ustaz register lah. Tak apa. Tapi aku cukuplah tahlik saya buat ya. Siapa nak cukur rambut bilang saya. Ya insyaAllah. Kalau siapa yang nak buat tahlik dengan tahlik tu apa actually Tahlik cukur untuk rambut. Kepala bapak budak tak lah. Tahnik baby. Tahlik the act of shaving hair. Okay. Tahnik the act of giving sweets to the baby. So ini tahnik is a ritual sunnah untuk baby yang baru lahir. So I do that service for them lah. Yalah insyaAllah nanti Ustaz dengan nak akikah pun boleh. Akikah sacrifice for baby yang baru lahir 7 days or until dia reach puberty. Sunnah untuk ayah ibunya buat. Satu kambing. Untuk perempuan 1, untuk lelaki 2. Atau satu lembu tak boleh? Lembu ada 7 bahagian. Means you boleh buat, then you boleh tambah lagi 6 nama for the different reason. Misal kata you ada 6 anak, 7 lembu ada 7 bahagian. You ada 7 anak, 7 perempuan, boleh lah. Mana 7 parts, 7 different name. Tapi kalau anak lelaki, misal kata anak lelaki 2. Jadi 2 kambing, 2 bahagian. So 2 plus 2 dah 4 bahagian. Ada lagi 3 bahagian. Kena you ada 3 anak. Kenalah 3 anak perempuan. 3 anak perempuan, 2 anak lelaki. 7 bahagian, 1 lembu atas nama boleh. Yalah, kalau boleh kahwinlah 4 isteri, 1 lembu terus. Tak lagi main-main. Tak ada. Kacau lah gurau-gurau guys. Korang ni kat rumah ni jangan stres-stres sangat. Aku saja gurau-gurau je insyaAllah lah. Doakan kita sama-sama. Amin. Doakan kita semoga kita selalu dapat hidayah dan istiqamah terus. Amin. Dan doakanlah aku untuk berdapat berumah tangga dan anak-anak yang soleh dan soleha insyaAllah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Amin. Amin. Okay. Okay guys, thank you so much kerana sudi mendengar kami di podcast Oh Ya Ke. Sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.